Terus bayar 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 bayar. Terus dong. Aku di mana mungkin sini ya? Depan. Depan. Aman deh, sama berat. Lepak lagi, lihat di jalannya. Geser, geser, geser. Ke situ. Oh. Sedikit. Apa-apa. Nah, pegang. Mama angkat pegangnya. Macam pegangnya. Pandi gua ya. Kalau campak ya. Tak apit dengan selapmu. Lihat ni kau campak. Padam. Ayuh. Oh, lah, dah bentas. Oh. Kenapa ini? Tadi. Kamu melalui jalan ni tahu deh kau campak deh. Aduh, ada di. Tadi tutup baik. Thank you.
macet cara motor kita ya. Turun. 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 Turun.